So dari sini berapa? Atas 245. 245 sampai? Sampai 40. 40. Kemudian ada satu lagi? Ke di sini 40 di, juga. Di target dia 30. 40 ke 30. 30. Satu lagi? Satu lagi untuk H2, 230. 230 sampai? 40. 40? Lepas tu? Lepas tu 110. Sampai 40? Ha. 110? Eh, 230 hingga 110 kan? Ah, 230 hingga 110. Tak sampai ni. Tak sampai. Kat situ je. So yang ini? 110. H3, 110. 30. 30. 30. Yang ini? Yang call dia 230. 25. Dia target. 230. Ha, ti target ni. Daripada 25. 30. 30. Lepas tu 30. 30 prof. Ya. Yeah. Ti supply 30 ke 230. So tak adalah. Sampai dah 230. So yang ini semua auxiliary. Pas ini berapa dia punya? Kira ni. Berapa dia punya delta H kat sini? 10 lah, 10 kali. CV dia berapa? 0.298. 2.98 lah. 2.98? Yang ini? Yang untuk apa tu? Yang H3. H3 daripada 40 darab 6.253. 62. 62.53. Betul lah, campur sini 65. Betul? 51. Bukan ke? Saya ada berapa tadi? 62 kan? 62.53. Betul dapat 51 belakang. Settle. Settle. Settle dah sini, depan tu tak ada masalah dah. Cuma H tu dia, kita orang kira dia pilih tak tepat tu. Tak apa sikit je pun. Kita orang dapat 344.64. 344.67. Ada mesti ada salah kira somewhere. Tapi itu dah kena. H3 dia start 110 hingga 30. 30 kan? Okay. So 110. Jadi yang ini, yang apa tu, yang sebelum ke sini, sebelum ke sini dia ada, dia ada cooling water kat sini kan? Ada bawah ni ada tak? Sebelah ni tak ada. Okay. Jadi tak ada. Kita akan start daripada 30. Dia akan cross dekat tengah dia ni. Betul? So berhenti suhu dia berapa kat sini? Pinch dia tu lah. Bukan, selepas ni, sebelum dia masuk ke sini. Kena kira lah. Kena guna visibility ni. Bukan. Macam mana nak tahu? Sini dengan sini berapa H? Ini dengan sini berapa H? 110 ke 40 lah. 110 ke 40. Berapa H? H dia. Ha, delta H dia 437. Sini 437. 437 kan? Point 71. So 437 bahagi dengan, ya betul, bukan bahagi. 437 sama dengan 437 point 171 lah. Ini T inlet outlet tolak 30. So tiap outlet ni. Ya. Okay. CP dia berapa kat sini? CP dia untuk H3. Untuk CP dia 10.336. Okey, 10.33 336. So TO adalah 437.71 bahagi dengan 10.336 plus 30. Kau dah tahu suruh semua apa? Kau dah macam semua. Faham? Okay. Dah berapa suruh ni? 72.39. Okey. Selepas dia keluar daripada 72, dia akan bertemu satu lagi kan? Betul tak? Dia berjumpa pula H1. H1 kan? So H1 kat sini.
135 terus habis lah S1 kan. Tapi S1 dia sampai ke 40. Tapi dia akan ada cooling water kan? Ya. Yeah. Sebab 30. Kat sini 40. Ada cooling water. Ke sebelah ni? Oh, okey, ke sebelah ni. Dah, faham. So, suhu selepas tu suhu apa? 1-1. Okey, yang ini tukar atas sikit. 72.39. So, 58? 0.11. 58? Ha, 0.11. Hash kan? So, dapatkan suhu sini. Dapatkan? Dah pening lah macam mana kira? Jadi, bagi ni kan? Orang ni. 58.11 sama dengan... sama dengan CP. CP call. CP call 10 36 36 36 daripada jarak T outlet tolak 72.39. 336 80 apa? 78 point 7.999. Okay, selepas dia keluar, dia ada bergabung dengan siapa? Lepas dia keluar, tak ada dah. Tak ada. So, kat sini? Tak ada dah. Ah, tak ada. Sini heater. So, last day adalah? Dua. Sekejap, eh. Ada satu lagi. Ah. Dengan H2. Okay. Oh, pandai-pandai lah nanti. Nak pusing kat mana? Oh sorry, ini 77.99. Jadi kat sini 230 110. Lepas tu okay. Ada cooling water. Ada heater. Ambil dah? Tapi pastikan suhu ni sini buat apa? Macam ni lah. Tapi tak cantik lah, buat macam cantik lagi.